يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. الله الله ولا بل أحياء ولكن لا تشعرون. وبشر الصابرين ولا بل أحياء ولكن لا تشعرون. الله
ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال ونقص من الأموال والأنفس والثمرات الله وبشر الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله قالوا أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة الله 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 وأولئك هم المهتدون صدق الله العظيم. صدق الله العظيم. Demikianlah tadi bacaan ayat-ayat suci Al-Quranul Karim yang telah diperdengarkan oleh qari kita yang pertama dalam malam haflah Al-Quran pada malam ini, tuan-tuan puan-puan, iaitu qari yang mewakili negeri Melaka selama ini, iaitu yang berbahagia Haji Azra'i bin Datuk Abdul Haq. Walaupun mewakili Melaka, beliau berasal dari Kedah sebenarnya, merupakan anak kelima bagi Datuk Abdul Haq ataupun Datuk Abdul Ghani bin Abdullah yang juga ada bersama dengan kita pada malam ini, yang akan buat persembahan selepas isyak nanti insya-Allah. Dan untuk makluman kaum hawa di belakang sana, Ustaz Zerai ini telah pun berkahwin dan baru mempunyai
5 cahaya mata Ustaz. 5 cahaya mata. Dan insyaAllah anak-anak beliau juga merupakan sebahagian daripada Qari Ahli Ahli Quran yang mungkin akan menaikkan nama cemerlang bagi negeri Melaka, insyaAllah. Sekarang Ustaz Rai selaku guru pendidikan Islam di Sekolah Kebangsaan Bukit Beruang, dan beliau merupakan Johan Majlis Tilawah Al-Quran peringkat antarabangsa anjuran bersama Majlis Agama Islam Melaka bersama Dunia Melayu Dunia Islam ataupun DMDI pada tahun 2014, dan pada tahun lalu beliau merupakan qari jemputan di Majlis Haflah Al-Quran di Afrika Selatan. Untuk itu tuan-tuan perempuan yang dirahmati Allah sekalian, kita persilakan qariah yang kedua yang akan membacakan surah Al-Ahzab ayat 21. Al-Ahzab ayat 21 dari Johor, Hajah Norazah binti Ayub. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن قد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن Thank you.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih diucapkan kepada Puan Hajah Nurazurah binti Ayub, qariah kita yang datangnya dari jauh, tuan-tuan puan, dari Johor Bahru semata-mata untuk bersama menjayakan malam haflah Al-Quran kita pada malam ini. Dalam ayat yang dibacakan itu tadi, bahawa sesungguhnya telah ada pada diri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu contoh teladan yang baik untuk orang-orang yang mengharapkan rahmat Allah dan juga hari kiamat, dan juga yang banyak mengingati Allah. Mudah-mudahan Rasulullah yang kita jadikan sebagai idola kita, sebagai contoh kehidupan yang terbaik kita, insya-Allah pada malam ini, tuan-tuan puan-puan, dengan kita mengagungkan kitab-kitab suci Al-Quran, mengagungkan Al-Quran kalamullah ini, mudah-mudahan Allah akan memberikan ganjarannya yang terbaik kepada kita di dunia maupun di akhirat. Kita teruskan lagi majlis kita ini dengan mempersilakan qari yang ketiga, Ustaz Haji Muhammad Anwar Ghazali, berasal dari Kelantan Darul Naim. Dipersilakan, Ustaz. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هيهات هيهات لما توعدون إن هي إلا حياتنا الدنيا
كلما جاء
فبعدا لقوم لا يؤمنون فبعدا لقوم لا يؤمنون
ولقد آتينا موسى الكتاب لعلهم يهتدون صدق الله العظيم. Daripada surah yang dinyatakan itu tadi telah Allah nyatakan bagaimana balasan kepada orang yang zalim, iaitu mereka Allah jadikan seperti sampah yang hanyut bawa banjir. Demikianlah buruknya akibat mereka sehingga mereka tidak berdaya sedikit pun, walhal mereka bertubuh besar dan kuat. Yang dirahmati Allah sekalian, kita ambil iktibar di samping kita mendengar bacaan ayat suci Al-Quranul Karim ini, kita bertadabbur dengan bacaan-bacaan yang disampaikan. Ustaz Haji Ahmad Tarmizi bin Haji Ali berasal dari negeri Terengganu Darul Iman. Untuk itu saya persilakan Ustaz Haji Ahmad Tarmizi akan menyampaikan bacaan dari surah Yusuf ayat 50 dan juga surah Al-A'la. Dipersilakan. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. وما أبرئ نفسي إن النفس لأمارة
وقال الملك ائتوني به أستخلصه لنفسي. قال إنك اليوم لدينا مكين أمين. قال اجعلني على خزائن الأرض إني حفيظ عليم. وكذلك مكنا وقال الملك ائتوني به أستخلصه لنفسي. فلما كلمه قال اجعلني على خزائن الأرض إني حفيظ عليم. وقال الملك ائتوني به أستخلصه لنفسي. فلما كلمه قال إنك اليوم لدينا مكين أمين. قال وكذلك مكنا ليوسف في الأرض يتبوأ منها حيث يشاء.
نصيب برحمتنا من نشاء وكذلك مكنا ليوسف وكذلك مكنا ليوسف في الأرض يتبوأ منها حيث نصيب برحمتنا من نشاء ولا نضيع أجر المحسنين. بسم الله سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي بسم الله الرحمن الرحيم سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى فجعله غثاء نحوا سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء فجعله غثاء نحوا سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء والذي أخرج المرعى فجعله غثاء نحوا سنقرئك فلا تنسى إلا
قارئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر النفعات الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله. Tuan-tuan, puan-puan yang dirahmati Allah, biasa tak dengar di TV itu bacaan surah Al-Fatihah untuk mangsa MH370? Biasa dengar tak? Inilah qari yang membacakan surah Al-Fatihah itu, tuan-tuan, puan-puan. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا kesempatan ini, marilah bersama kita mendengar bacaan qariah kita, iaitu dipersilakan Puan Hajah Rahmas binti Abdullah yang akan memperdengarkan bacaan dari surah Yunus ayat 71. Puan Hajah Rahmas, untuk makluman hadirin hadirat sekalian, berasal dari Johor Darul Ta'zim dan bekerja sebagai pegawai di Jabatan Penjara Malaysia Johor Baru. Beliau أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم
واتلو عليهم نبأ نوح إذ قال لقومه Thank you.
Thank you.
Tuan-tuan hadirin hadirat yang dirahmati Allah sekalian, kita teruskan haflah Al-Quran kita ini dengan kita mempersilakan pula Tuan Haji Abdul Rahim bin Ahmad yang akan memperdengarkan bacaan dari surah Ali Imran ayat 102 yang juga berasal dari Kelantan Darul Naim. Beliau merupakan Johan Majlis Tilawah Al-Quran Peringkat Kebangsaan dan Antarabangsa juga sebanyak dua kali, iaitu pada tahun 1994 dan 1995. Dipersilakan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم يا
Dan seterusnya tuan-tuan puan, kita terus kepada peserta yang seterusnya, iaitu Cikgu Haji Mat Husin bin Muhammad Yunus yang akan memperdengarkan bacaan ayat-ayat suci Al-Quranul Karim dari surah Ibrahim ayat 12. Berasal dari Kelantan, guru di Sekolah Kebangsaan Sultan Ibrahim I Pasir Mas Kelantan, Johan Majlis Tilawah Al-Quran peringkat kebangsaan dan antarabangsa sebanyak 2 kali, iaitu pada tahun 1996 dan 1997. Dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. وما لنا ألا نتوكل على الله وقد هدانا سبلنا
ولنصبرن على ما آذيتمونا وعلى الله فليتوكل Thank you.
مثل الذين كفروا بربهم أعمالهم كرماد اشتدت به الريح في يوم عاصف لا يقدرون مما كسبوا على شيء ذلك هو الضلال البعيد ألم تر أن الله خلق السماوات والأرض بالحق أم صبرنا
الحق ووعدتكم فأخلفتكم وما كان لي عليكم فلا تلوموني ولوموا أنفسكم ما تحيتهم فيها سلام ألم تر كيف ضرب الله مثلا كلمة طيبة كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء
السماء تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها ويضرب الله الأمثال ويضرب الله الأمثال للناس لعلهم يتذكرون صدق الله العظيم. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Demikianlah tadi bacaan ayat suci Al-Quranul Karim yang telah diperdengarkan oleh Cikgu Haji Mat Husin bin Mat Yunus dari Kelantan. Mudah-mudahan kita terhibur dengan bacaan ayat suci Al-Quran. Tuan-tuan, puan-puan, hadirin hadirat yang dirahmati Allah sekalian, kita teruskan lagi majlis hafalan Quran kita dengan mempersilakan orang yang berasal dari Negeri Sembilan, seorang guru di Sekolah Menengah Agama Tuan Labu Negeri Sembilan, dan saya difahamkan tuan-tuan puan-puan, Datuk, ya, bahasa dari Kuala Lumpur atau di Amin. Bahasa di Kuala Lumpur. Baik, mengajar di Sekolah Melayu Labu Negeri Sembilan dan saya difahamkan Datuk sekarang ni sedang mencari pasangan. Jadi kalau ada yang rasa-rasa begitu dah boleh kata apa bersedialah agaknya. Anak didik Hajah Salman, Hajah Sakinah, Rukyah, Draman dan juga inilah yang Tuan Guru Haji Rahman kita sebenarnya. Beliau merupakan Johan Manusia Lawan Al-Quran peringkat kemasan dan antarabangsa pada tahun 2011. Telah menyertai Majlis Tilawah Al-Quran pada tahun 2007, 2008, 2009 dan 2011. Di sini kau sayang. A'udzu minasyaitonir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم ونادى أصحاب الجنة أصحاب فَأَذَّنَ
Yeah.
بسم الله الرحمن الرحيم سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهوى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى صدق الله Hajah Faridah binti Mat Saman. Untuk malaman hadirin dan hadirat sekalian, pengajar Faridah bahasa dari Kelantan. Berapa umur kan? Berapa umur? Berapa? Tu orang lama kalau teka memang hebat. Berumur 67 tahun masih muda lagi dan pencapaiannya dan untuk makluman kita semua beliau merupakan Johan Majlis Tilawah Al-Quran Berkebangsaan dan Antarabangsa sebanyak 8 kali tuan-tuan sebanyak 8 kali itu pada tahun 1964, 65, 72, 1989, 1990 dan 1991. Disilakan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم
أتل ما أوحي إليك من الكتاب وأقم الصلاة إن الصلاة والله يعلم ما تصنعون ولا تجادلوا ولا تجادلوا أهل الكتاب إلا بالتي هي أحسن إلا الذين ظلموا منهم وقولوا آمنا بالذي أنزل إلينا وأنزل إليكم وأنزل إليكم وإلهنا وإلهكم واحد ونحن له مسلمون وكذلك أنزلنا إليك الكتاب فالذين you
Oh.
ويستعجلونك بالعذاب ولولا أجل مسمى persembahan terakhir daripada potai kita yang merenung. Saya nampaknya nampak rasa macam minta maaf lah Datuk. Datuk tanya mungkin agaknya kenapa lambat sangat saya beri peluang kepada Datuk. Ini adalah satu penghargaan kita daripada penduduk negeri Melaka kepada Datuk untuk memberikan persembahan bagi menutup acara kita. Berusia 74 tahun, berasal dari Kedah Darul Aman. Inilah dia tuan-tuan puan-puan hadirin hadirat sekalian, Datuk Abdul Haq ataupun Abdul Ghani Abdullah, Johan Majlis Tilawah Al-Quran peringkat kebangsaan dan antarabangsa sebanyak 4 kali, iaitu pada tahun 1967, tahun 1972, 1980 dan 1982. Dipersilakan Datuk untuk memperdengarkan bacaan ayat-ayat suci Al-Quranul Karim bagi sesi terakhir khaflah kita pada malam ini. Dipersilakan. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى
ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب بسم الله الرحمن الرحيم والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين صدق الله العظيم.
Sadaqallahu alazim. Terima kasih yang berbahagia Dato' Abdul Haq bin Abdullah. Itulah tadi tuan-tuan puan-puan, macam yang pernah saya nyatakan tadi di awal tadi, iaitu andai kiranya Al-Quran berada dalam diri kita, insyaAllah Al-Quran akan menjadi penyelamat kita sama ada di dunia maupun di akhirat. Tuan-tuan hadirin hadirat yang dirahmati Allah sekalian, kita sudah tiba di penghujung acara. Maka dengan ini saya mempersilakan yang berbahagia Datuk Wira Haji Yaakob bin Ma'amin, Timbalan Pengerusi Majlis Agama Islam Melaka, dengan diiringi oleh yang bahagia Datuk Haji Muhammad Saleh bin Haji Ismail, Pengarah Jabatan Agama Islam Melaka, untuk menyampaikan cenderahati tanda kenangan kepada para qari dan qariah yang telah membuat persembahan.